Apa hukum orang cium kaki guru mereka sebab banyak tersebar di bawah Allah? Hmm. Ah. Di antara beberapa sikap para ashabah uh, pernah mencium tangan Nabi SAW ada pula yang mencium lutut baginda Rasulullah SAW uh, Permasalahannya adalah Uh, uh, berkenaan dengan masalah motif daripada perbuatan itu, uh, uh, as-sahabah melakukan cium tangan dan lutut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai penghormatan yang dilakukan uh, oleh mereka kepada Rasulullah Sallallahu uh, Alaihi Wasallam. Bila mana mencium tangan ataupun mencium kaki, uh, seperti mana maksud? yang dilakukan oleh para as maka itu adalah perbuatan as sebelum perbuatan manusia di zaman sekarang ini. Tetapi bila mana maksud daripada itu adalah lebih daripada apa yang dimaksudkan oleh para as maka ini adalah bercanggah dengan apa yang dilakukan oleh para as -sohaba. Tetapi perbuatan mencium tangan dan cium kaki, para as mencium tangan dan mencium kaki Nabi Muhammad SAW. Uh, kalau itu khusus untuk Rasulullah kita perlu untuk membuktikan tentang hukum khusus itu sendiri Perlu dibuktikan Kalau itu khusus untuk Nabi Baru kita akan setuju Selain daripada Nabi tak boleh Tapi kalau tidak ada yang mentaksis Yang mengkhususkan Maka perkara itu adalah kembali kepada hukum general Seperti mana kebanyakan hukum-hukum Yang dilakukan oleh para sahabat terhadap Nabi Muhammad SAW Itu jawaban ringkas dan sementara Tentang masalah perkara tersebut Intinya elakkan diri daripada memberikan penilaian persepsi negatif tanpa ada dasar yang benar dan kuat untuk menghukum dan menilai perbuatan orang tanpa dasar ilmu yang kokoh. Lebih baik kita keep silent tanpa menghukum berbandingkan kita berani untuk menghukum tanpa dasar ilmu yang kita akan dipersoal bukan oleh siapa Allah akan persoal. Kenapa awak cakap sesat? Kenapa awak cakap macam tu? Apa buktinya? Nah, kalau sudah ada ilmu nak memberikan uh, apa namanya bukti mengikut dia yang kaji itu ilmu semua silakan sendiri dan nanti pertanggungjawabkan kepada Allah ya, uh, apa namanya akan uh, perkataan uh, seseorang tersebut. Tapi uh, bila mana ingin terselamat daripada dipersoal apa yang orang lain buat sementara kita belum mempunyai keupayaan untuk memberikan penilaian, kalau kita tidak akan disoal apa yang orang lain buat, nak komen orang lain buat pasal apa? Dan lebih baik kita tidak memberikan komen kepada perkara yang kita tak tahu. Kalau kita tahu ada bukti, silakan pertanggungjawabkan sendiri kepada Allah Subhanahu SWT. Bolehkah kita mencium kaki seorang alim tuan-tuan kadang-kadang orang sebahagian dia pikir hadis-hadis Nabi tu dengan diri dia macam Maharaja Rum kata kalau dia jumpa Nabi dia akan basuh kaki Nabi kan ha, sebab tu kita pun dia kiah tu dengan diri dia hampa main basuh kaki aku hang tak sama dengan Nabi mungkin hang ada aku titik-titik keturunan Nabi ramai orang keturunan Nabi Abu Sufyan mumpak saudara Nabi Abu Lahab pun terlibat juga tapi jangan rulu jangan berlebihan agama ni dibina atas substan atau penghujahan bukan atas tokoh. Kalau nak kira atas tokoh, Syiah lah mazhab yang betul. Masa Syiah suruh puja ahli bait. Kalau nak kira atas keturunan, Syiah lah betul. Syiah kata puja ahli bait. Lantik-lantik ahli bait Pemimpin kita kena ahli bait. Imam semua di kalangan ahli bait untuk keluarga Nabi. Tapi ahli sunnah from the day one telah mengistiharkan In ra'aitumuni i'wijajan faqawwimuni. Jika kamu tengok aku silap, perbetulkan aku. Ini cakap Sayyidina Umar dan demikian sebelum itu Abu Bakar Siddiq. Manusia dipilih berdasarkan kepada kualiti dah, Bukan kerana keturunan dia. Tak ada satu yang mahabat kata, wahai tuan-tuan sekalian, Abu Bakar tak kata tuan-tuan sekalian, saya ni memang patutlah pilih saya. Tu Aisyah tu isteri Nabi tu anak saya. Tak ada siapa. Umar pun tak buat itu semua bukan jadi ujar mereka setiap kali orang pertikaikan dengan mereka tak pernah satu pun di kalangan khulafah keluarkan benda ni sehingga Ali bin Abi Talib apabila pada zaman dia orang kata dia ada surat khas yang Nabi bagi kepada dia yang tak ada pada orang lain Ali buka surat tu. di dalam tu hanya ada bab tentang harta pusaka dan tentang hukuman bunuh balas dan kepada hukuman ha? jarahat maksud hukuman kalau mencederakan orang dan semua tak ada ni kemudian apabila manusia dah tak ada benda ni manusia pergi cari hujah lain masih faham kena macam cium tangan aku? Aku titih keturunan Nabi. Oh, cium tangan Uncle Sikus lah. Uncle Seekers dia keturunan Al-Aqtas. <laughs> Bukan saya hula Uncle Seekers, Tapi, Uncle Seekers pun hebat lah. <laughs> tapi saya nak ceritanya, kalau setakat keturunan, dan bila manusia atas keturunan, dia tak kuat. Sebab tu kebanyakan yang dipuja keturunan di tempat kita ni semua pemain import. <laughs> tentang paham maksud saya? Dia import daripada seberang. Kalau dia main daripada sini daripada awal kita boleh tahu hang kecil-kecil curi graba aku. <laughs> uh, hang kecil-kecil dulu hang dah budak ni. Kira tak secret lah. Tak suci lah kan. Tapi kenapa dia anggap suci? Sebab kita tak tahu dia punya background. Main-main tu ni wali besar main daripada seberang. Saya bukan hina. Saya tak. Tapi ini bukan idea dah. Depa tu mungkin bagus, depa tu mungkin baik, depa tu mungkin soleh. Tapi memuja orang hanya kena keturunan, tak betul. Tak betul. Idea ni tak betul. Hamka dalam buku dia Teguran Suci dan Jujur kepada Mufti Johor ulas tentang soal memuja kelompok Said ni. Dan Hamka telah beli buku Teguran Suci dan Jujur terhadap Mufti Johor. Hamka kata sehingga dia dituduh kerana tidak menghormati kaum Said. Dia kata bukan masalah tu. Agama. Kalau orang tu keturunan Nabi, ilmu dia hebat, perangai dia pun hebat. Arab kata ala ra'si wal ain di atas kepala dan mata kita hormat dia. Lebihlah dia daripada kita tentu dah. Keturunan pun elok, perangai pun elok, ilmu pun bagus. Kita hormat dia. Kalau dia ikut sunnah lebih daripada kita, kita tentu hormat dia. Tapi hanya kerana orang main pasal apa ni? Ini pasal Tuan dan Nabi Yang ni bukan hujah Saya sebut Hari tu saya sebut tuan-tuan Kita kena beza Antara minat agama Dengan agama menjadi new entertainment Agama menjadi hiburan baru Agama boleh jadi hiburan baru Sebab Jika tuan-tuan tengok -tuan Dulu tuan-tuan tahu Fenomena Rabbani Apa? Raihan Fenomena Raihan Baguslah Saya pun suka nasyid macam-macam orang nasyid daripada duk menyanyi tapi mana pergi benda tu habis Raihan hebat boleh menyanyi di Albert Hall London kemudian kita mari sahibul fadilah Syekh Mawi kita <laughs> <tos> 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 tak apa lah saya okey dia tapi saya cerita fenomena Mawi semua Mawi rambut mawi semua mawi apa kelebihan mawi mungkin dia baik mungkin dia bagus saya tak tahu tapi kelebihan dia kata dia boleh berjanji ya. dia boleh berjanji boleh merhaban sikit mungkin kalau tanya saya sebagai orang yang tak pandai seni saya kata dia tak sedap sangatlah lah benda ni ramai orang lebih sedap ada sorang-sorang macam hebat lagi kan Jamal Abdillah mungkin lebih hebat sorang <gum> kan ni dia ni pasal tutup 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 nafiah minat saya sebut. <gum> Jadi mungkin Sudiman lebih hebat dia tak ada. Tapi masa tu mungkin orang kanak ada sikit orang associate benda ni dengan agama sikit so kalau pergi dengar mawi tu macam etikah kan menjadi haram <laughs> <saya> rasa <laughs> macam tu lah orang kena ikut bukan salah mawi tak salah mawi tapi oleh kerana manusia bandar tadi saya kata manusia bandar yang sedang mencari penyelesaian jiwa manusia bandar ni. semua tu habis mawi pun tak ada dia main saat puak Raja Lawak apa ni saat tapi habis pasal Raja Lawak dapat tempat sebab apa? Pasal orang stres. Orang pergi tengok orang buat lawak. Lawak. Kadang-kadang kita pun tak tahu pasal apa yang lawak ni. Ke mana yang jadi lawak? Orang kena hurai kat kita baru lawak. Lepas tu mari. Banyak orang tak um. Dia main sikit unsur agama. Dia masuk balik unsur agama. Kerana masyarakat nak cari penyelesaian. Dia main unsur ni semua bila pergi Singapura lebih dahulu saya dah sebut Singapura lebih dahulu contoh kalau nak tengok sekarang ni stadium berzikir Singapura 5-6 tahun lepas dah ada stadium berzikir saya bukan kata salah berzikir tu tapi saya nak cerita tentang fenomena ni adakah dia real ataupun dia sebenarnya saya buat satu contoh kalau tuan-tuan jumpa satu orang tiba-tiba dia pakai baju t-shirt dia bubuh gambar saya kalau lah orang tak berbual lah pasal saya tak handsome buat kata Ibrahim Ali <laughs> sebab itu tak tercalon <laughs> Tapi masuk juga Okey ah. Ha. Okay. Sendiri calon diri. Okey. Kalau tuan-tuan tengok satu orang bubuh gambar saya kata di dada dia, ya. tuan-tuan kena bagi tahu. Ini bukan tindakan yang betul. Ugama dia tak puja tokoh. Ugama dia memuja prinsip. Dia memuja inti kandungan ajaran Islam. Tokoh hanya penyampai ya. Tapi kalau entah semua jadi minat tokoh, gambar dia kalau remeh dia busuk dia kita dah jadi kita dah dia bukan salaf kita dah jadi kita ter, mungkin pada satu sudut dia satu hobi kita nak kata oh orang boleh gambar artis boleh pasal gambar ustaz tak boleh saya kalau nak buat perbandingan macam tu susah semua benda ada artis kita suruh ustaz buat tak boleh <laughs> tapi ertinya anak-anak muda di samping mereka bagus nak ubah tapi mereka kena check kerana minat kepada konten ajaran agama kerana ataupun ini ini new entertainment satu hiburan baru bila pi mereka nak main ni nak dengar satu pengajaran agama atau nak dengar satu lawak baru tentu kena jawab persoalan tu so ustaz terpaksa marketkan benda yang bentuk yang susah saya kena marketkan yang susah kalau tuan-tuan tak boleh dengar saya saya kena menyanyi nampak memang tuan-tuan tak berminat menyanyi tak boleh nyanyi lagu Melayu, saya kena nyanyi lagu Hindi. So apa the real agama sebenarnya apa? Saya tak petikakan approach berbagai-bagai. Tapi jangan kita jadi terkeluar daripada real yang asal. Tak apa, manusia ada approach dia. Gua sikit melawak sikit, it's okay. Tapi itu bukan tajuk utama. Lagu Hindi bukan tajuk utama lawak bukan tajuk utama semua bukan okay. utama dia teaching lah teaching lah jadi tak yalah cium kaki siapa-siapa <laughs> kalau nak cium pergi tanya ayah pin dia pakai cium kaki kan? lah <laughs> tak tuan-tuan saya pasal saya jenis manusia berdosa dosa banyak jadi kita malah eh, mungkin dia pun orang soleh tapi kalau orang cium tangan kita walaupun kita mengajak kita rasa ralat macam bukan kerana kita tak sudi terima ciuman kita rasa bersalah terhadap diri kita sendiri kerana betapalah kau telah memuliakan aku yang sebenarnya aku ini bukan siapa-siapa kata saya selalu ulang kan Abu Ubaidah Al-Jarrah apabila dia duduk di atas lantai apabila perwakilan Parsi datang bertanya mana gubernur Abu Ubaidah Al-Jarrah mereka tunjuk dia gubernur duduk di lantai dengan kawan-kawan duk sembang satu lagi pegang tangan anak panah duk congkak pasir ni duk sembang dengan kawan-kawan gubernur apa duduk atas tanah gubernur Parsi semua duduk maharaja sehingga sana emas yang hebat tapi ini gubernur yang telah menumbangkan Syam menjatuhkan empayar-empayar yang besar dia kata betul-betul ni soalan ni bukan main-main ni aku tanya mana gubernur kita yang tu lah tanya kau ke buat Abu main dia takut Abu Maidah pasal apa yang hang, duduk atas tanah duduk bersama kawan tak ada sehingga sana lah kan? Tu dia kata, "Han nak tahu, aku nak bagi tahu benda yang sebenar." Pertama, aku jenis tak ada duit. Satgi aku nak makan ni duk fikir nak pinjam daripada Muaz. Dia ada duit ke tak? Gak benar, gak benar. Dan kemudian kalaulah Allah bagi kat aku duit, aku tak buatlah singgasana. Yang menyebabkan aku duduk di depan duduk atas singgasana. Yang dan sahabat-sahabat aku ni duduk di bawah. Yang pada sisi Allah mungkin mereka lebih mulia daripada aku ini makna ini makna sebab tu makna tawaduk ini makna zuhud kalau nak belajar kesufian belajar yang ni lah kita ajak orang sufi tentang zuhud tentang tawaduk tentang merendah diri di hadapan Allah Azza wa Jal kita mungkin boleh berlakon dengan manusia tapi kita rasa kita salah dengan Tuhan pasal kita tahu kita tahu hakikat diri kita sahabat radiyallahu anhu ma'ajma'in sebab itu mereka tidak pernah claim apa-apa benda ni pada mereka tak ada satu orang kata aku sekian-sekian semua apabila ada masalah hatta melainkan Uthman bin Affan last orang kepung dan nak bunuh dia last dalam riwayat An-Nasai ah, uh, dalam riwayat Tirmidhi last baru dia naik ke rumah rumah dia dia kata kamu tahu tak dulu ke Madinah ni bukan ada telaga Nabi kata man istara bi'ra rumah min tibi malih, min sulbi malih, wa ja'ala dal, uh, ma'adila al muslimin siapa yang ber, apa beli telaga rumah daripada hartanya sendiri dan wakafkan untuk kaum muslimin maka dia dah masuk syurga aku beli ni telaga rumah ni aku wakafkan hari ni aku nak minum air segelas pun kamu tak bagi dia pakai kepung dia. Dia sebut tu sebab orang dah kepung dia. Dia tak pernah kata ni, hangpa tahu tak aku. Anak Nabi ni kau ngaku. Yang dua kali. Osman tak main. Hujah ni tak pernah siapa. Saidina Osman Umar bin Khattab radhiyallahu an apabila dia ditikam. Orang tanya dia, adakah patut dicadang Abdullah bin Umar sebagai pengganti dia? Umar kata apa? Jikalah khalifah ini sesuatu yang baik, Aku dah ambil habuan ya, cukuplah untuk bahagian aku. Jika ia sesuatu yang tak baik, biarlah Allah hukum aku seorang, jangan hukum anak aku juga. Tak ada orang kata, hey, kena bagilah keturunan aku ni. Yang ni tak ada. Semua manusia rasa tawaduk di hadapan Allah Azza wa Jal. Sehinggalah mari sekumpulan segolongan manusia membesarkan diri bercerita tentang semua dia. Dalam peperangan Qadisiyah di kalangan mereka yang menjadi tentera ada yang potong tangan hadir dalam majlis Omar dia makan dengan tangan kiri Omar kata makan dengan kul biyamini makan dengan tangan kanan dia makan dengan tangan kiri jubah pan sejuk Omar dia keluar tangan kiri makan Omar marah saya nak Omar suruh makan dengan tangan kanan Dia makan dengan kiri lepas Omar marah kat dia dia diam lepas semua orang tak ada dia beritahu Omar aku mana ada tangan kanan utui kenapa? aku perang kadisi Aku perang kadisi Kenapa tak bagi tahu? Aku tidak mau riak terhadap kurnia Allah di mana satu tangan aku telah pergi di syurga. Tak mau. Tak mahu habaq awal aku lah. Mujahid kadisi ya. tekan aku kau sabar. <tik> <tik> Jadi, oh mama apa dia? Betapa nilai Hatta sahabat tak menonjol Tak kata mereka ada karamah dan seumpamanya Perang Qadisiyah itu sendiri Apabila Usain Umar bin Khattab tengok tak boleh menang tentera Islam. Perang tak menang perang. Umar tuan-tuan dia rasa apalah tentera Islam ni tak menang. Dia siap nak pergi perang sendiri. Sampai sekerat ha, dan nak keluar daripada Madinah, sahabat mari pujuk Abdul Rahman bin Auf Kata Amirul Mukminin tak boleh. Kalau kau pergi habis ni negara ni. Tapi Qadisiyah di Iraq kita cari orang ganti kita cari orang ganti yang boleh ganti siapa dia orang kata yang boleh pergi perang ni tak menang-menang lah. -menang. Ada nama dia. Siapa? Sa'ad bin Abi Waqas. Tu ambil Sa'ad bin Abi Waqas. Sa'ad pun, Umma pesan kepada dia. Supaya dia elakkan dosa. Inna adadana laisa ka'adadihim wa'uddatana laisa ka'uddatihim. Dia pun tak ada dada. Orang pilih baru dia pergi. Sehingga saat pi baru saat Bismillahirrahmanirrahim dan saat masuk kerana tak boleh seberang sungai yang dah dan furat masuk sungai furat dengan tentera Islam boleh seberang di sebalik sana, di sebelah sana ahli sejarah kata mereka bagaikan berjalan di dalam sungai Furat karamah mereka tu pun jenis orang cari tak ada siapa try aku lah aku ketua nak tak ada padahal semua sahabat buka manakib semua ada kelebihan yang Nabi sebut sehingga mari orang zaman ni satu orang syekh mai bagi tahu keturunan saya keturunan sana masuk dalam facebook dia ni daripada sini sekian sini orang ni puji dia habang ada orang masuk dalam tv pula alam saya sebenarnya mimpi jumpa nabi nabi bagi Allah Allahuakbar kalau betui syekh yang tak ada entah diam. antara entah dengan Tuhan je, antara entah dengan Tuhan Wih, ke-10 lah dalam demam.